Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Profesor Madya Dr. Mazlina Cik Mustafa, pensyarah pendidikan awal kanak-kanak Universiti Pendidikan Sultan Idris. Kini kita berada di Kompleks NCDRC yang terletak di kampus Sultan Azlan Shah, UPSI, Tanjung Malaya. Kami di NCDRC ingin berkongsi bagaimana ruang guna sama dapat digunakan untuk aktiviti bersama kanak-kanak. Let children be children. Selamat menonton. Sensory Integrated Gymnasium ini kita gunakan untuk dua tujuan utama di NCDRC. Pertamanya adalah untuk proses pengajaran dan pembelajaran yang dilakukan di taska dan tadika kita. Yang keduanya, Sensory Gymnasium ini juga digunakan untuk proses-proses penyelidikan berkaitan dengan pergerakan asas kanak-kanak, termasuklah salah satunya adalah proses celik fizikal, di mana kita ingin mempromosikan program celik fizikal kepada semua kanak-kanak yang ada di NCDRC. Celik fizikal ini memfokuskan kepada kanak-kanak supaya memahami, mempunyai motivasi dan mampu melakukan kompetisi fizikal yang sepatutnya mengikut peringkat umur mereka dalam situasi sekarang. Jadi ini yang kita katakan apa, kombinasi di mana kita ada penyelidikan dan kita ada praktis berlaku di dalam SIG ini. Sebenarnya bilik gimnasium ataupun ruang guna sama bilik gimnasium ini boleh digunakan sekitar untuk kanak-kanak berumur 1 tahun sehingga 6 tahun. Untuk makluman semua, terdapat pelbagai aktiviti yang boleh dijalankan bersama kanak-kanak. Okey, antara aktiviti yang kita boleh jalankan iaitu yang pertama adalah rock climbing. Okey, rock climbing ni kita boleh jalankan bersama kanak-kanak menggunakan perkembangan motor kasar kanak-kanak, iaitu memanjat menggunakan kedua-dua tangan dan kaki. Okey, aktiviti ini dijalankan bersama kanak-kanak dengan bimbingan pendidik di ruang bilik guna sama gimnasium. Yang seterusnya, aktiviti yang kedua yang kita boleh jalankan bersama kanak-kanak iaitu balance beam. Okey, seperti yang semua tahu, balance beam ini boleh dijalankan bersama kanak-kanak berumur 1 tahun sehingga 6 tahun. Okey, kanak-kanak akan meniti di atas titian balance beam ini bersama dengan bimbingan pendidik. Okey, aktiviti ini akan dijalankan secara bergilir seorang demi seorang dengan bantuan pendidik. Okey, balance beam ini lebih kepada perkembangan untuk keseimbangan badan kanak-kanak ataupun kita panggil melibatkan perkembangan keseluruhan keseimbangan badan kanak-kanak, iaitu melibatkan perkembangan motor kasar dan motor halus kanak-kanak. Okey, yang seterusnya, aktiviti yang kita boleh jalankan bersama kanak-kanak iaitu physio ball. Okey, untuk makluman semua juga, physio ball ini terdapat banyak di dalam bilik gimnasium kita. So kanak-kanak boleh jalankan bersama pendidik secara bergilir. Okey, physio ball ini lebih kepada untuk perkembangan kelenturan badan kanak-kanak. Okey, bagi kanak-kanak yang menghadapi masalah ataupun dari segi perkembangan, aktiviti ini sesuai dijalankan bersama kanak-kanak dengan bimbingan pendidik. Kanak-kanak boleh berbaring ataupun duduk di atas physio ball dengan bimbingan pendidik dan seterusnya boleh menggunakan physio ball ini secara bergilir. Okey, yang seterusnya pula kita ada aktiviti yang terakhir yang boleh dijalankan di dalam bilik gimnasium yang paling disukai oleh semua kanak-kanak, iaitu spider web. Spider web, untuk makluman semua, aktiviti ini boleh dilaraskan mengikut perkembangan kanak-kanak, sama ada kita boleh rendahkan atau kita boleh tinggikan spider web ini. Okey, kanak-kanak akan memanjat menggunakan kedua-dua tangan dan kaki. Dan seterusnya, kanak-kanak akan lebih seronok kerana terdapat terowong kecil di dalam spider web. Kanak-kanak juga boleh memainkan peranan dan bermain secara bebas di dalam terowong apabila selesai menjalankan aktiviti spider web. Keseluruhannya, aktiviti di dalam bilik gimnasium ini lebih kepada perkembangan motor halus dan motor kasar kanak-kanak, sekaligus ia untuk membantu celik fizikal kanak-kanak, proses dari segi perkembangan kita untuk memotivasikan diri kanak-kanak untuk keseimbangan badan dan seterusnya untuk kecergasan fizikal kanak-kanak.